أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم يسر ولا تعسر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah kurnia, rahmat, kasih sayang dan inayah daripada Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, malam ini sekali lagi kita sama-sama dapat dipertemu dan dihimpunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan Allah senantiasa memberi petunjuk dan hidayahnya kepada kita semua dan menjadikan kita sebagai manusia-manusia yang tetap beriman kepada Allah dan Rasul-Nya dan sentiasa berada di atas jalan petunjuk kebenaran insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati sekalian, insya-Allah pada malam ini kita akan berbicara tentang personaliti salaf yang mana kita selalu diperdengarkan dengan kisah-kisah sejarah dan riwayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita selalu juga diperdengarkan dengan kisah-kisah sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi malam ini kita akan berbicara mengenai kisah seorang tabi'in, yang mana zaman tabi'in sedia maklum bagi kita adalah golongan-golongan yang mereka ini tidak berkesempatan dengan Rasulullah, tetapi berkesempatan dengan sahabat-sahabat besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam sejarah imam-imam dan ulama-ulama besar tabi'in, boleh dikatakan ada 3 orang tabi'in yang mana pada zaman kehidupan mereka tidak ada seorang pun tabi'in yang layak untuk dibandingkan dengan keistimewaan dan kehebatan mereka. Seolah-olah boleh digambarkan mereka ini bersepakat, mereka ini bersetia untuk menjunjung ayat-ayat di dalam kitab Allah subhanahu wa ta'ala, yakni Al-Quran, dan menjunjung sepenuhnya sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saling berpesan mereka pada kebenaran dan kesabaran, menunjukkan jalan kepada masyarakat, kepada seluruh umat Islam, kepada jalan petunjuk dan jalan kebenaran. Dan 3 yang saya maksudkan ialah, yang pertama ialah Muhammad bin Sirin, seorang tabi'in besar daripada bumi Iraq. Yang kedua ialah Qasim bin Muhammad bin Abu Bakar,
iaitu cicit kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, seorang tabi'in dan ulama besar daripada bumi Hijaz. Dan insya Allah malam ini kita akan berbicara individu yang ketiga, iaitu ulama dan tabi'in besar yang bernama Raja' bin Haywah, iaitu ulama besar daripada tanah Syam. Ketiga-tiga ulama ini memang mempunyai keistimewaan yang tersendiri, dan mungkin sekiranya kita mempunyai masa dan kesempatan, kita akan ceritakan individu-individu yang lain. Tetapi malam ini insya-Allah kita berbicara mengenai Raja' bin Haywah, seorang tabi'in, seorang ulama besar daripada bumi Syam. Di dalam sejarah, Raja' bin Haywah ini dilahirkan di satu tempat bernama Bisan. Bisan ini terletak di dalam bumi Palestin, dan dia sendiri adalah salah seorang Arab daripada keturunan Arab Bani Kindah. Dan kita boleh rumuskan bahawa sosok individu yang bernama Raja' bin Haywah ini adalah seorang yang berbangsa Palestin, berketurunan Arab, daripada kabilah Bani Arab Kindah. Dan Raja' bin Haywah ini di sewaktu kecil awal pertumbuhan dia, memang dia dah menunjukkan minat yang begitu tinggi, minat yang begitu mendalam, terutama dalam aspek ilmu dan pengetahuan. Terutama ketika masih kecil, dia adalah individu yang begitu taatkan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dia dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dia disenangi di dalam hati seluruh umat Islam pada ketika hayat kehidupan beliau. Di waktu kecil pada awalnya beliau banyak menekuni dua ilmu yang paling utama, iaitu sumber, masdar bagi agama Islam, iaitu mempelajari kitab-kitab Allah Subhanahu wa ta'ala, dan yang kedua mempelajari sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh dikatakan setiap pemikiran yang keluar daripada buah fikiran Raja' bin Haywah ini diterangi oleh cahaya-cahaya Al-Quran, dan pandangan-pandangan dia diterangi oleh cahaya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah menempatkan dalam hatinya nasihat dan hikmah, yang mana disebutkan di dalam Al-Quran, barang siapa yang dikurniakan hikmah oleh Allah, nescaya dia dikurniakan kebaikan yang banyak. Itulah kehidupan yang boleh saya sebutkan mengenai Raja' bin Haywah. Tetapi lebih jauh, yang paling penting dalam aspek kita mempelajari ilmu dan pengetahuan, bukan semata-mata ilmu dan pengetahuan tersebut, tetapi yang kedua ialah dari sudut keberkatan, yang agama panggil sebagai barakah. Barakah ini boleh datang daripada dua benda. Pertama, barakah boleh datang daripada ilmu dan pengetahuan yang kita belajar. Dan yang kedua, barakah boleh datang juga daripada guru-guru kita. Jadi bila kita ambil dua pendekatan barakah tadi, ilmu ini akan bercambah keberkatan dia bila kita belajar ilmu dan kita mengamalkan ilmu-ilmu yang kita pelajari. Barakah mesti mai punya. Yang kedua, barakah yang bersangkutan dengan guru ialah bila mana kita melazimi, sentiasa menghadiri halaqah dan bertalaqi dengan guru, dan menghiasi diri kita beradab, bersopan dengan guru, maka barakah yang kedua mesti mai punya. Jadi kedua-dua barakah ini dipunyai oleh Raja' bin Haywah. Kerana apa? Di samping ilmu yang utama yang dia belajar, guru-guru utama dia adalah sahabat-sahabat besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sekurang-kurangnya sejarah memaparkan ada 7 sahabat yang pernah menjadi guru kepada Raja' bin Haywah ni. Yang pertama ialah sahabat besar Abu Sa'id Al-Khudri. Yang kedua sahabat besar Abu Darda. Yang ketiga sahabat besar ialah Ubadah bin As-Samit. Yang keempat Abu Umamah Al-Bahili. Yang kelima Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan. Yang keenam Sayyidina Abdullah bin Amru bin Al-As. Dan yang ketujuh ialah An-Nawas bin As-Sam'an. Dan ada beberapa guru lain yang menghiasi kecendekiawanan yang diwarisi kepada Raja' bin Haywah. Bila kita melihat kepada guru-guru beliau, jadi kita tidak mampu lagi untuk menafikan sememangnya ketaatan dia kepada Allah, kesopanan dan adab dia kepada ilmu dan guru-gurunya membentuk kepribadian seorang tabi'in yang besar seperti Raja' bin Haywah. Tetapi suka saya mengambil kesempatan untuk memberitakan kepada tuan-tuan dan puan-puan, Raja' bin Haywah ni sepanjang dia belajar ilmu dengan guru-guru dia ada menetapkan sendiri bentuk disiplin ilmu yang dia harus patuhi. Dia ada moto dia yang tersendiri. Bukan motosikal dah, moto, slogan tu. Baik, kalau tuan-tuan nak catat, ni yang dia sebut. Ada 5 benda. Pertama, dia menyebut betapa indahnya Islam sekiranya berhiaskan kepada iman. Nombor 1, betapa indahnya Islam sekiranya berhiaskan kepada iman. Yang kedua, betapa indahnya iman sekiranya berhiaskan kepada ilmu. Yang ketiga, betapa indahnya ilmu sekiranya berhiaskan kepada amal. Dan yang keempat, betapa indahnya amal sekiranya berhiaskan kepada takwa. Dan yang kelima, betapa indahnya takwa sekiranya berhiaskan kepada kasih sayang. Jika kita melihat kepada slogan dan moto yang telah dikreativitikan sendiri untuk pendisiplinan ilmu Raja' bin Haywah ini, kita meneliti setiap perkara yang dia sebutkan tadi memang ada kebenarannya. Pertama, bila kita sebagai seorang Islam, kita seharusnya memantapkan tahap keimanan kita bukan setakat kepada Allah, tetapi kepada rukun-rukun iman. Dan selepas itu, sebagai seorang Muslim yang benar-benar beriman, kita perlu teguhkan keimanan kita dengan ilmu. Iman ini dia mesti selari dengan ilmu. Sebab keimanan itu sendiri adalah ilmu. Tidak mungkin seseorang yang beriman kepada Allah, dia tidak mempunyai ilmu terhadap Allah. Tak mungkin seseorang yang beriman kepada malaikat, dia tak ada ilmu tentang malaikat. Dan begitu jugalah dengan rukun-rukun iman yang lain, tak mungkin dia akan beriman kepada rukun tersebut sekiranya dia tidak mempunyai ilmu tentang kesemua rukun-rukun tadi. Dan selebihnya, bagi seorang Islam bukan setakat imam dan mengetahui. Ya, kita beriman dan kita mengetahui bentuk-bentuk keimanan tadi. Tetapi syarat ini masih tidak lengkap sekiranya tanpa pengamalan. Kerana tuntutan-tuntutan rukun iman tersebut ada dalam bentuk ubudiyah, pengibadahan terhadap Allah. Bukan setakat kita orang Islam kena beriman pada Allah, kena belajar, kenal, tahu dan faham tentang Allah, tetapi memenuhi tuntutan-tuntutan perintah dan larangan Allah. Ini adalah amalan. Dan bila kesemua keempat ini menghiasi diri manusia,
maka akan lahirlah apa yang dinamakan sebagai kasih sayang. Kasih sayang ini jangan kita sempitkan dia punya skop. Sebab apa yang Rasulullah buat dalam kehidupan dia dipenuhi dengan kasih sayang. Benda utama yang Rasulullah tak pernah tinggal, tuan-tuan. Dari awal Rasulullah diangkat dan dibangkitkan menjadi Rasul sampailah Rasulullah wafat, kasih sayang yang paling besar yang ditebarkan oleh Rasulullah ialah dakwah. Apa tujuan dakwah? Memperkenalkan Allah, memperkenalkan keimanan, memperkenalkan agama, supaya manusia tidak menjadi kufur, supaya manusia tidak menentang Allah. Apa lagi kehebatan sebesar kasih sayang dalam bentuk ini yang mengajak manusia beriman kepada Allah dan meninggalkan Tuhan dan ilah-ilah yang lain dalam kehidupan dia. Dan inilah 5 cakupan yang paling sempurna yang pernah diintegrasikan dalam disiplin ilmu Rajab bin Haywah. Baik, bagaimana dengan kisah kehidupan beliau? Ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rajab bin Haywah ini dia pernah menjadi menteri di sisi penguasa-penguasa ketika zaman kerajaan Daulah Bani Umayyah. Walaupun hakikatnya dia sendiri itu lahir di akhir zaman pemerintahan khalifah yang ketiga. Dia lahir ketika hujung pemerintahan Sayyidina Uthman bin Affan. Tetapi bila dia dah belajar, dia dah dewasa, dia dah jadi terkenal dengan ketabi'inan dan keulamakan dia, maka dia diangkat menjadi menteri. Terutama dia jadi menteri pada zaman dan period yang cukup panjang. Dia bermula pada zaman Abdul Malik bin Marwan, sampailah ke zaman khalifah yang paling terkenal dalam sejarah Bani Umayyah, iaitu Umar bin Abdul Aziz. Baik, ketika dia menjawab jawatan ini, dia adalah manusia yang patut kita jadikan contoh ataupun teladan bagi mereka yang berada pada kedudukan di sisi pemerintah ataupun penguasa pada hari ini. Dia bukan seorang ulama yang bersikap memberi muka atau mengampu-ngampu pemerintah ataupun penguasa. Tidak sama sekali. Bahkan dia ini amat disenangi oleh khalifah-khalifah pada dinasti Bani Umayyah ini kerana 5 karakter dia. Disebutkan di dalam kitab, antara karakter pertama yang disenangi oleh pemerintah yang ada pada Rajab bin Haywah ialah kecerdasan pada akal dia. Tuan-tuan, bila saya sabut dan saya cerita di hadapan tadi, dan ini adalah faktor yang paling besar bila seseorang telah menerima barakah ilmu, telah menerima barakah daripada guru dan dia mengamalkan ilmu dia, pasti Allah akan mengurniakan kepada dia kecerdasan akal fikiran. Yang kedua, Allah mengurniakan kepada dia kebagusan dan kepetahan dalam berbahasa dan berbicara. Maksudnya bila dia bercakap, bila dia berbicara dengan orang lain, kebagusan pada bahasa dia, kepetahan pada bicara dia. Yang ketiga, dia telah diluruskan oleh Allah dengan niat yang berada di dalam hati dia. Niat dia sama sekali dia tidak palingkan dengan jawatan yang diberi dan dikurniakan kepada beliau untuk mengauk keuntungan peribadi semata-mata, tidak. Tetapi dia mempunyai niat yang tulus untuk memperbaiki pemerintah dan memperbaiki masyarakat pada ketika itu. Dan yang keempat, beliau ini dikurniakan Allah kehidupan yang zuhud. Dia diberi kehidupan yang zuhud, yang mana kekayaan pada masa itu yang biasa dimiliki oleh orang-orang yang mempunyai kehampiran dan kedekatan dengan pemerintah memang wow. Memang boleh jadi kaya, memang boleh kumpul harta, memang boleh meningkatkan jawatan.
Tetapi akibat sikap dia yang zuhud terhadap dunia, itu bukanlah menjadi tujuan dia ketika mana dia menghampiri dan berdekatan dengan khalifah-khalifah Bani Umayyah tadi. Apapun yang kita nak cerita kehidupan dia dengan khalifah-khalifah ini ialah dia sentiasa menjamin dan meminta khalifah-khalifah ini dengan menasihatkan mereka sentiasa melakukan kebaikan di atas jalan kebenaran. Dia sentiasa nasihat. Kalau khalifah, bagaimana mereka nak memerintah, bagaimana mereka nak berhadapan dengan rakyat dalam apa jua keadaan dan situasi, mereka haruslah berlandaskan kepada kebaikan dan kebenaran. Dan dia sentiasa memastikan khalifah ini tidak tersilap arah, tidak tersilap jalan dengan mengambil jalan keburukan, jalan kerosakan di dalam sewaktu mereka menjawab pemerintahan ataupun penguasa. Secara rumus bahasa boleh saya katakan begini. Dia adalah seorang ulama yang sentiasa menasihati para penguasa pada zaman dia, dan penguasa ini mau mengikuti setiap nasihat dan saranan dia. Dan dia juga adalah seorang ulama yang memastikan penguasa ini ternafi daripada melakukan keburukan dan kerosakan, dan penguasa-penguasa tadi mau mengikuti apa yang dinasihati dan disarankan olehnya. Itulah dia Rajab bin Haywah. Dan insya Allah saya akan ceritakan kepada tuan-tuan beberapa kisah yang boleh kita jadikan sebagai teladan dan panduan di dalam kehidupan kita. Pertama ialah kisah ini berlaku ketika zaman pemerintahan Sulaiman bin Abdul Malik. Ini antara khalifah yang cukup istimewa di mata beliau. Dalam banyak-banyak dia bertugas di samping Khalifah Umayyah, ada dua saja yang begitu rapat dan istimewa dengan Rajab, iaitu Sulaiman bin Abdul Malik dan Umar bin Abdul Aziz. Yang ini kisah beliau bersama dengan Sulaiman bin Abdul Malik. Satu hari ini Sulaiman bin Abdul Malik ni telah datang dalam satu majlis keramaian, bertemu dengan orang-orang yang besar, bertemu dengan orang-orang yang hebat. Jadi bila saja beliau ni mengiringi khalifah masuk ke dalam majlis, memang majlis tersebut ramai orang. Semuanya berkerumun nak mendekati dan menghampiri khalifah. Tiba-tiba dalam keadaan demikian, mata beliau ni terpandang satu sosok tubuh manusia. Daripada jauh ni nampak dah gah pada orang ni. Dari sudut kepribadian, dari sudut penampilan, nampak orang ni memang hebat, tapi dia tak tahu siapa, dia tak kenal siapa orang ni. Dari jauh dia nampak orang ni duk menyelit, duk mencelahi manusia, nak mari ke depan. Jadi bila semakin hampir, dia duk berasa dalam hati dia yang orang ni datang nak dekat dan menghampiri khalifah, nak berbicara sesuatu dengan khalifah. Jadi dia duk tunggu, rupanya bila orang ni makin dekat, dia bukan nak pergi jumpa khalifah, tapi dia duduk sebelah dia. Orang ni hak dia nampak hebat tadi, rupanya nak duduk dan nak bercakap dengan dia. Jadi bila sampai depan Rajab bin Haywah, lalu orang tadi menyampaikan ucapan dia, "Wahai Rajab, sesungguhnya sekarang ini kamu diuji dengan orang ini." Orang ni tu telunjuk tangan orang tersebut, tunjuk depan muka khalifah. Dia pesan dekat Rajab, "Wahai Rajab, hari ni kehidupan kamu sedang diuji dengan orang ni." Dengan siapa? Dengan khalifah. Maksudnya, sekiranya kamu memegang jawatan kamu sekarang sebagai salah seorang penguasa yang berada di bawah pemerintahan khalifah,
sesungguhnya dia akan dapat memberikan kebaikan yang cukup banyak kepada kamu sekiranya kamu menjalankan tugas ini dengan amanah. Dia nak habaq kepada rojak, tugas hak dia pegang lah ni, kalau dia pegang sungguh-sungguh, tunaikan amanah jawatan dia tu sungguh-sungguh, maka dia akan dapat kebaikan yang banyak. Tetapi ingat wahai rojak, sekiranya kamu melakukan sebaliknya, iaitu bila kamu menjawab jawatan ini di samping khalifah, kamu juga mungkin akan boleh mendatangkan mudarat yang cukup banyak dan besar dalam kehidupan kamu sekiranya kamu tidak menunaikan jawatan ini dengan amanah. Wahai rojak, dia menyambung ucapan dia kepada rojak, sesungguhnya aku ingin memberitakan kepada kamu, setiap kebaikan yang kamu buat pasti akan dinilai oleh Allah, dan setiap sesuatu yang sebaliknya juga akan dinilai oleh Allah. Aku berpesan kepada kamu hari ini seolah-olah kamu adalah sebagai jambatan, orang tengah yang akan mengusulkan segala permasalahan-permasalahan rakyat untuk disampaikan kepada khalifah. Bila kamu dah pegang jawatan di bawah khalifah ni, akan ramai manusia-manusia yang bermasalah. Masing-masing akan datang membuat pengaduan tentang masalah. Nak tulah, nak nilah, nak tulah, nak nilah. Jadi kamu sebagai jambatan, maka tugas kamulah menyampaikan secara hak dan benar apa yang disuara dan diadukan oleh rakyat kepada khalifah. Sekiranya kamu dapat menjalankan tugas dan amanah ini dengan baik, sesungguhnya yakinlah kamu bahawa tapak kaki kamu akan tegak dan mantap di hari pengadilan di hadapan Allah, kalau kamu buat betul-betul benda ni. Dan aku juga berpesan hari ini kepada kamu wahai rojak, barang siapa yang dia ini menyenangkan ataupun memudahkan keperluan saudaranya yang lain, pasti Allah juga akan menyenangkan dan memudahkan keperluan harian dia. Dengan tugas yang kamu pegang hari ini, sekiranya kamu memudah dan menyenangkan rakyat ini dengan membantu mereka, nescaya Allah juga akan memudah dan menyenangkan kamu. Dan tiada lain amalan yang paling disukai oleh Allah bila seorang manusia mampu untuk memberi kesenangan hati kepada saudara muslimnya yang lain. Jadi sampai berakhir di situ ucapan dia yang penuh makna, dan Rajab bin Haywah duk tunggu-tunggu lagi perkataan-perkataan nasihat dan hikmah macam ni. Tiba-tiba kedengaran suaranya dipanggil oleh khalifah. Ya Rajab bin Haywah, mari mendekati kepadaku. Lalu dia menyambut daripada perkataan khalifah, wahai Amiril Mukminin, aku sentiasa berada di sisimu. Lalu khalifah bertanyakan sesuatu soalan kepadaku dan aku menjawab soalan tu. Dalam kitab tak sebut khalifah soal apa dan dia jawab apa. Dan dia berpaling sekali lagi kepada orang tu, dia nak pi lagi kat orang tu tak ada dah. Baru saat-saat dia pi kat khalifah, khalifah tanya, dia jawab, dia paling orang tu tak ada dah. Lalu sebab dia nakkan lagi nasihat yang berguna seperti itu untuk jawatan yang dia pegang ni, dia duk cari kok celah-celah orang, mana lelaki tadi, dia tak jumpa dah. Wallahu alam lah siapa lelaki yang datang menemui beliau tadi. Tentu seseorang yang diutuskan oleh Allah untuk memberi nasihat, memberi saranan dan menegur sewaktu dia menjawab jawatan ini. Hal ini ketika berlaku ketika zaman pemerintahan Abdul Malik bin Marwan. Itu satu contoh. Contoh yang kedua ialah berlaku ketika zaman pemerintahan tadi Sulaiman bin Abdul Malik, yang ni ketika zaman Abdul Malik bin Marwan. Baik, ketika zaman Abdul Malik bin Marwan menjawab jawatan khalifah,
Satu hari itu dia sedang bersama dengan khalifah, tiba-tiba datang seorang lelaki. Bila lelaki ni datang, dia nak mengadukan kepada khalifah tentang hal seseorang. Yang dia nak mengadu ialah dua bentuk. Bentuk percakapan dan bentuk perbuatan orang ni. Lalu khalifah tanya, siapa dia yang kamu nak adukan dan apa percakapan dan perbuatan dia yang kamu nak adukan pada aku hari ini? Aku nak dengar. Lalu lelaki tadi tersebut bahawa ada seseorang individu ni yang dia ni suka menceritakan tentang keburukan-keburukan khalifah. Dia suka cerita tentang keburukan-keburukan khalifah. Maksudnya dia cerita benda buruk kepada khalifah, dan dalam masa yang sama dia menyatakan sokongan kepada Abdullah bin Az-Zubair. Kita tahu dalam sejarah yang besar, Abdullah bin Az-Zubair ni bukan calang-calang orang. Dia adalah lelaki pertama, bayi pertama yang dilahirkan di bumi Madinah ketika hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu tu mak dia, siapa mak dia? Wanita terkenal yang diberi gelaran oleh Rasulullah sebagai Zatun Nitokin, Asma, anak kepada Sayyidina Abu Bakar. Bapa dia sahabat Nabi yang dijamin masuk syurga, Zubair bin Al-Awwam. Zubair bin Al-Awwam suami kepada Asma, kahwin dua orang ni, lahirlah Abdullah bin Az-Zubair. Kan waktu pasca hijrah tu Asma sedang mengandung, dan dia berhijrah dalam keadaan mengandung. Bayi pertama yang lahir selepas hijrah dia. Bila lahir saja, Zubair ni bawa bayi dia ni pergi jumpa Nabi agar Rasulullah menamakan bayi ini. Rasulullah menamakannya dengan Abdullah, dan Rasulullah minta Zubair ni diletakkan dalam satu bekas, kemudian diarak keliling kampung untuk menyatakan kegembiraan. Terutama biarlah masuk dalam kampung orang-orang Yahudi. Pasal apa sampai Abdullah bin Az-Zubair ni bukan setakat diarak di perkampungan orang Islam Aus dan Khazraj, tapi suruh arak sampai masuk perkampungan orang Yahudi? Sejarah dia cukup panjang. Sebelum Rasulullah berhijrah kepada Madinah, golongan-golongan Yahudi yang dengki dan khianat ini, mereka mendatangi dukun-dukun dan kahin mereka. Jadi mereka minta tok bomoh mereka ni, dukun-dukun ni, agar baca jampi, baca mentera. Sekiranya orang Islam mula mari menduduki bumi Madinah, sekiranya mereka ni beranak, biar doa, biar jampi, biar mentera, anak ni jadi cacat, anak ni jadi tak sempurna. Tiba-tiba lahir Abdullah, tak ada apa-apa, elok saja. Jadi tujuannya masuk kampung Yahudi tu nak sinis, nak perli, tengok ni beranak tak ada apa pun, hang nak jampi ke, hang nak mentera ke, tak jadi apa. Itu sejarah Abdullah bin Az-Zubair. Dalam sejarah pemerintahan, Khalifah Bani Umayyah ni berpusat di mana? Di Syam. Tetapi orang-orang di tanah Hijaz, Mekah, Madinah tidak menyukai. Mereka lebih berpihak kepada Abdullah bin Zubair, dan mereka nak lantik Abdullah bin Az-Zubair sebagai khalifah bagi mereka. Ini dalam sejarah. Jadi kita tengok sejarah tu panjanglah. Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi sampai berlaku peperangan. Masa berlaku peperangan ni, Asma masih hidup lagi. Asma masa tu dah tua, dah buta, umur 92. Terakhir dia peluk anak dia Abdullah bin Az-Zubair. Apa yang dia rasa? Dia rasa Abdullah bin Az-Zubair pakai baju perang. Dia kata, wahai anakku, apakah ini? Kamu kata kamu mencintai syahid, kamu nak syahid, buang baju besi ini. Lalu dia buang baju besi sebagaimana saranan ibu dia Asma. Dia bertempur menentang Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Akhirnya dia mati terkorban, syahid dalam peperangan ini. Dan dalam salah satu kondisi Kaabah, yang mana Kaabah rosak, salah satunya disebabkan peperangan ini. Bila mana pada masa itu Mekah dikepung oleh tentera-tentera Hajjaj. Okey, kembali.
Baik, kawan ni duk cerita buruk khalifah, kemudian duk cerita kebaikan Abdullah bin Zubair. Bila dengar, marah ke senyum khalifah? Marahlah. Orang duk cerita pasal buruk dia, duk angkat kebaikan orang lain. Lalu dengan nada amarah yang amat sangat, khalifah berkata, demi Allah, sekiranya aku ni berkemampuan untuk tangkap dia, pasti aku akan ikat dia. Aku akan ikat dia dan aku akan kalungkan pedang pada leher dia. Maksud kalung pedang tu bukan kata ikat pedang, maksudnya jab lah, tebas lah. Kalau berkesempatan, demi Allah, aku akan tangkap, aku akan ikat, aku akan kalungkan pedang pada leher dia. Maka siapa yang dengar perkataan ni, lelaki tadi yang mengadu pun dengar perkataan khalifah, Rajab bin Haywah pun dengar perkataan khalifah. Ditakdirkan Allah suatu ketika lelaki yang diadukan tadi benar-benar tertangkap, kena tangkap sungguh. Lalu dia diheret dengan kasar dan agak keras oleh pengawal-pengawal khalifah, lalu dihadapkan kepada khalifah. Lalu khalifah memang nak marah, sampai nak marah khalifah sampai nak pitam. Lalu ketika inilah Rajab bin Haywah bertindak dengan kecerdasan akal dia, dengan menyebut di hadapan khalifah, wahai khalifah, sesungguhnya aku mendengar perkataan kamu sebelum ini tentang lelaki ini. Hari ini, demi kekuasaan yang kamu miliki, dengan kuasa yang kamu ada dan keinginan yang kamu sebut, bila lelaki ini tertangkap, apa yang kamu nak buat? Dua benda, ingat. Pertama, kamu dah ada kuasa. Yang kedua, kamu ada keinginan. Apa yang kamu nak buat bila lelaki ini tertangkap? Sekarang lakukanlah. Apa yang kamu nak tu buat sekarang. Tetapi aku lebih menyukai untuk menasihat kamu, buatlah sebagaimana yang Allah cinta dan suka. Sekarang berilah keampunan kepadanya. Lalu khalifah reda, mengampunkan lelaki tersebut dan melakukan kebaikan padanya. Tengok apa yang Rajab bin Haywah nasihatkan kepada khalifah. Itu kes yang kedua. Kes yang ketiga, ini berlaku ketika zaman pemerintahan Al-Walid bin Abdul Malik tahun 91 Hijrah. Ketika ni khalifah tu dia ada niat nak menunaikan haji di Mekah. Khalifah nak pi tunai haji. Jadi antara orang besar yang mengeringi khalifah pada masa tu ialah Rajab bin Haywah dengan Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz tak jadi khalifah lagi. Jadi kebiasaan macam kita hari inilah, nak pi ke Mekah, kata nak pi Mekah, tapi kita pi mana dulu? Kita pi Mekah dulu ke Madinah dulu? Kita pi Madinah dulu. Jadi khalifah dan rombongan pi Madinah dulu, singgah di Masjid Nabawi. Sebab Khalifah Al-Walid bin Abdul Malik ni dia ada niat. Dia ada niat apa? Bila sampai di Masjid Nabawi ni, dia ada niat nak memperbesarkan masjid sepanjang 200 hasta. Dia ada niat masjid, kita kata contoh masjid ni besar ni dah, lepas tu dia ada niat nak memperbesarkan masjid sepanjang 200 hasta lagi. Jadi bila dia sampai, dia tengok ramai orang duduk dalam masjid. Lalu dia menyatakan hasrat dia tu kepada orang yang di bawah pimpinan dia. Lalu dia kata minta kepada orang-orang dalam ni semua keluar. Kerana aku sendiri akan buat pengiraan. Hak 200 hasta tadi aku sendiri nak pergi ukur, aku sendiri nak pergi kira. Jadi orang yang disuruh tadi masuklah dalam masjid dan buat pengumuman. Minta semua hak ada dalam masjid ni keluar. Keluar semua sebab khalifah nak masuk dan khalifah nak buat pengiraan, pengukuran penambahan masjid ni sepanjang 200 hasta. Lalu sejak pengumuman tu berlaku, seorang keluar. Tiba-tiba ada di satu sudut tiang tu, dalam masjid tu ada seorang orang tua duduk di situ tak bangun-bangun. Tak bangun-bangun. Dan tiba-tiba dia tak bangun ni nampak pelik, nampak hebat, ni arahan khalifah ni. Tiba-tiba Rajab bin Haywah cuit.
Dia cuik siapa? Dia cuik Umar bin Abdul Aziz. Tengok pada orang tu. Sememangnya dua orang ni memang kenal. Siapa dia? Tokoh tabi'in yang tiada tandingannya, Sa'id bin Musayyab. Sa'id bin Musayyab memang cukup dihormati, tabi'in besar. Jadi kawan tu mari, dah tengok dia seorang tak keluar. Wahai orang tua, aku memohon maaf. Minta keluar sekarang sebab khalifah akan melakukan tugas beliau. Khalifah nak melakukan tugas beliau. Lalu apa jawab Sa'id bin Musayyab? Sesungguhnya demi Allah, aku sesekali tidak akan keluar daripada masjid ini sebagaimana kebiasaan waktu aku keluar. Tapi waktu tu kita tak tahu. Dari maksud percakapan dia seolah-olah, contohlah kita kata hari-hari dia duduk berwirid ke berzikir, dia keluar pukul 10 katakan. Jadi waktu tu selagi tak pukul 10 aku tak keluar. Boleh faham tak? Ni saya sendiri yang bukan cerita dia, cuma daripada perkataan dia memaksudkan ada waktu khusus untuk dia keluar tiap hari. Jadi tak sampai waktu tu dia tak akan keluar. Jadi kawan ni serba salah. Lalu dia kata, wahai orang tua, sekurang-kurangnya kamu tak mau keluar pun bila khalifah masuk nanti, kamu bangun, berikan salam dan penghormatan pada khalifah. Kawan ni pun kesian juga nak halau. Tapi dia bagi saranan, kalau khalifah masuk, hang bangun, bagi salam, bagi penghormatan. Tidak sama sekali. Sebab tujuan aku datang ke masjid bukan untuk bagi salam dan menghormati orang lain, tapi aku datang ke masjid untuk bagi salam dan menghormati Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa ta'ala. Sudah nak buat lagu mana ni? Lalu akibat orang tua tadi, Sa'id bin Musayyab tak mau berganjak, Umar bin Abdul Aziz dengan Rajab bin Haywah ni buat trik. Maksudnya Rajab bin Haywah ni berpura-pura dengan Umar bin Abdul Aziz melengahkan khalifah dengan, contohlah kalau kita masuk, kita nak tengok ini, tak mau bagi dia terpandang orang tua tadi. Tak mau bagi dia terpandang. Akhir sekali apa? Khalifah masuk, memang ada orang lain, dia nampak juga. Siapakah orang tua tu? Lalu bila dia tengok betul-betul, bukan ke tu Sa'id bin Musayyab? Sudah, khalifah kenal juga. Ya, itu adalah Sa'id bin Musayyab. Sebab dua orang ni, Rajab bin Haywah dengan siapa? Dengan Umar bin Aziz tahu sangat, maka dia pun melengahkan khalifah dengan kemuliaan dan kelebihan Sa'id. Wahai khalifah, sesungguhnya Sa'id ni adalah seorang ulama yang besar, tabi'in yang terkenal. Dia ni dikenali dengan ilmunya yang tinggi, kebaikan. Duk cerita benda baik lah, takut khalifah ni marah. Sebab dia tahu dah perangai khalifah ni macam mana, bengih, pemarah. Jadi sebenarnya keadaan dia, ni trik dia guna. Keadaan dia hari ni, yang bila umur dia ni dah lanjut usia, mata dan pandangan dia dah mulai kabur. Kalaulah mata dia masa muda, mata dia masa cerah, bila tengok khalifah, aku pasti dia akan datang sambut, bagi salam dan penghormatan. Tapi sebab mata dia sekarang dia tak nampak khalifah, jadi tolonglah maafkan dia. Padahal trik dia ayat ni nak tolong Sa'id tadi. Tak apalah. Sepatutnya khalifah bila dengar macam tu, khalifah pun berasa apa? Khalifah berasa apa? Khalifah pun berasa dia sindik. Padahal kawan tu tak sindik, tapi dia sendiri berasa, orang macam ni yang disebut ciri-ciri dan sifat oleh kamu seperti Sa'id Musayyab tak patut dilayang begini. Bukan dia yang datang pada kita, kita yang kena datang dan menghormati dia. Khalifah pula duduk situ tanya khabar. Wahai Tuan Syekh, wahai Sa'id, apa keadaan kamu sekarang? Dia pula duk layan Sa'id bin Musayyab. Jadi bila kalimah walaupun terik keluar daripada seorang ulama yang besar dengan niat yang baik dan ikhlas, boleh menukar karakter seseorang yang mungkin cara dia lain sebelum tu berubah. Boleh faham tak tiga cerita ni? Baik. Rumusan yang saya boleh bagi kepada tuan-tuan dan puan-puan malam ni berkenaan dengan kisah Rajab ini. Nombor satu di awal tadi ialah apa? Penumpuan pada pencarian ilmu dan pengetahuan dan guru yang mempunyai barakah. Hak ni kita jangan tinggal. Walaupun kita hari ni ustaz, saya dah umur 40 dah ustaz, saya umur 50.
Umuk bukan jadi penghalang untuk kita terus cari ilmu. Sebab ilmu inilah yang boleh memberi cahaya dan memberi sinar dalam kehidupan kita. Tapi pattern dia kena ikut dua tadi. Sumber yang paling asas, Quran, Sunnah, jangan tinggal. Nak belajar ilmu lain, belajarlah. Tapi base tu, Quran jangan tinggal, Sunnah jangan tinggal, hak lain belajarlah. Yang kedua, carilah guru-guru yang mempunyai keahlian dan kepakaran dalam bidang masing-masing dan mempunyai keberkatan. Apa dia berkat? Terutama pada sanad, jalur dan salasilah. Ilmu ni datang daripada siapa? Kalau macam kes tadi, tak lain tak bukan sahabat confirm ilmu tu datang daripada Rasulullah. Tu yang pertama. Yang kedua ialah menerusi kisah-kisah tadi. Sebagai contoh saranan dan pesanan, mungkin kita ni wallahu alam, kita tak tahu kisah kehidupan kita di masa akan datang, di mana situasi yang Allah nak letak. Mungkin hari ni orang di luar boleh anggap, contoh ustaz bercakap tapi ustaz tidak diletakkan dalam situasi itu. Ya, benar. Kita hari ini bercakap bukan berada di situasi kita. Maksudnya, ini adalah bentuk saranan, bentuk nasihat. Sekiranya hari ini mana ada saudara-saudara kita yang diberi anugerah dan peluang oleh Allah untuk mendekati pemerintah dan penguasa, mungkin menjadi orang kanan, orang dipercayai, SU ke, orang-orang besar, orang-orang kuat yang sentiasa berada dan berlega-lega di samping penguasa dan pemerintah, maka ini adalah salah satu contoh dan teladan. Kisah Raja' bin Haywah, yang mana beliau tidak pernah membelakangkan apa yang dinamakan kebenaran dan tiada pernah kompromi apa yang dinamakan keburukan dan kebatilan. Maksudnya, sekiranya sandaran dan jalan dia benar, maka sokonglah dia. Tetapi sekiranya dia melakukan keburukan, dia melakukan kefasadan, dia melakukan kejahatan, maka tegur. Inilah yang jadi payah ni. Tak duduk situ sedaklah hang sembang, tak duduk situ sedaklah hang cakap benar. Kita tak tahu. Takut kita duduk kedudukan tu pun kita tiada kemampuan untuk itu. Tapi sebagai saudara se-Islam yang lain, itulah kisah Raja' bin Haywah. Dan yang kedua, bila kita meneliti konsep cerita yang kedua, tiada lain manfaat dan moral yang kita boleh ambil ialah ampun maaf. Memang dalam hidup ni orang boleh buat macam-macam kat kita. Orang boleh kata macam-macam, orang boleh komen macam-macam, orang boleh tuduh macam-macam. Mungkin tuduhan itu ada kebenarannya, kita terima dengan redha. Ya, mungkin aku salah, ya mungkin aku silap, terima kasih kepada yang memberi nasihat. Ada komen-komen kadang-kadang sengaja nak menjatuhkan kita, sengaja nak membenci kita. Yang ini walaupun kita tak beritakan dalam diam-diam, moga Allah memaafkan dia, moga Allah mengampuni kesalahan-kesalahan dia. Kerana apa? Konsep ampun dan maaf ni memang telah diterapkan oleh Rasulullah. Cuba tuan-tuan bayangkan, mana yang lebih baik? Selalu orang kata, hang duk kata kat aku, hang duk fitnah kat aku, nanti hang carilah, merangkaklah cari aku di mahsyar kelak. Ya, mungkin ada manusia yang mengeluarkan perkataan seperti ini. Ya, betul, mungkin dalam kondisi itu kita benar, kita dipersalahkan, kita difitnah, kita dicaci, kita akan tersebut macam tu. Hang kata ke aku macam-macam, hang cari aku, merangkak di padang mahsyar kelak. Baik. Konteks ini cuba kita bayangkan. Kalaulah ada 1,000, ada 10,000 yang mungkin fitnah kita, mungkin buat jahat. Kita kena berurusan dengan dia. 1,000 orang. Kita kena berurusan dengan dia 10,000 orang. Masa yang akan diambil tu sikit atau panjang? Ya, mungkin kita benar keadaan tu, tapi masa yang diambil untuk berhadapan seorang 10,000 ni panjang ke pendek? Panjang. Tetapi kalau hari ni saya maafkan mereka, saya ampunkan mereka, esok tak ada dah.
Dan kita tahu benda ni akan diganjari pahala atau dosa oleh Allah. Pasti Allah akan membalaskan dengan pahala, dengan memaafkan orang lain. Itu konsep yang kedua. Konsep yang ketiga ialah apa? Daripada cerita tadi, apa pun kita kena defend, kita kena backup. Siapa? Ulama yang hak, ulama yang benar. Selama mana dia masih lagi berjalan di atas kebenaran dia. Tapi bila mana ulama ini terkhilaf, bila ulama ini tersilap, ulama tu manusia biasa, dia bukan nabi yang disertai dengan maksum. Maksudnya bantulah ulama tersebut untuk menegur kesalahan dan kesilapan beliau. Dia juga manusia, mungkin salah, mungkin silap. Bukanlah kata bila dia ni berjasa, bila dia ni berbakti, kita sokong dia, kita dokong dia, kita puji dia. Tapi bila dia buat silap, kita kutuk dia habis-habisan, sehingga kita melupakan jasa dan kebaikan dia sebelum ini. Apa salah sebagai orang Islam? Kita sama-sama menasihati, membetulkan kesilapan tersebut. Kalau semua benda salah kita nak caci, benda salah kita nak maki, orang ni salah, orang ni kita caci, orang ni salah, orang ni kita maki, tuan-tuan boleh faham? Baik, itulah serba sedikit, saya pun tak larat ni, bukan sihat mana lah ni, macam-macam tak. Tapi tak apalah, Alhamdulillah, kita pun insya-Allah lah ni, okay, bolehlah saya berhenti setakat ni malam ni. Moga-moga kisah tabi'in dan ulama besar Raja' bin Haywah ini, walaupun dalam bentuk pengkisahan dan penceritaan, moga-moga dapat difahami dengan baik dan diteladani akhlak-akhlak dan sifat-sifatnya. Sebagaimana yang suka saya sebut di mana-mana pun, saya hanya mampu berceramah, saya hanya mampu menyampaikan kepada tuan-tuan. Bab nak bagi faham bukan kerja saya. Bab nak bagi faham bukan tugas saya. Saya cerita, saya sampai. Hak nak bagi faham Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah cerita malam ni dapat difahami dengan baik, alhamdulillah. Dapat separuh-separuh pun alhamdulillah. Moga-moga tiada yang tersisa daripada kisah ini kita boleh ambil dan kita letak di dalam akhlak dan perlakuan harian kita. Apapun kebaikan dan yang baik itu tetap datang daripada Allah. Yang lemah, yang kurang, yang serba tak kena, tak ada orang lain, datang dari diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka ta'lam anna hadhihi al-quluba qad ijtama'at 'ala mahabbatik والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر.